Kerosakan infrastruktur di seluruh Terengganu akibat dilanda banjir besar Disember tahun lalu membabitkan kerugian bernilai lebih RM20 juta. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, ia membabitkan kerosakan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan. Menurutnya, kebanyakan kerosakan direkodkan berlaku di daerah Besut yang menjadi antara daerah yang paling terjejas akibat bencana berkenaan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan Konvensyen Pendidikan Islam Negeri Terengganu kali kedua 2022 di Dewan Konvensyen Taman Tamadun Islam di Kuala Terengganu pada Khamis. Terdahulu, banjir luar jangka yang melanda Terengganu bermula 18 Disember tahun lalu menyaksikan lebih 40,000 mangsa membabitkan ke 88 daerah itu terjejas.